kita memanggil sidang ini untuk timbalan yang berhormat timbalan Presiden, Ahli Parlimen Bacuk mengumumkan pendirian Parti Islam Malaysia PAS khusus berkaitan dengan isu politik yang berlaku semalam dan hari ini, dan yang berhormat Timbalan Presiden mewakili parti dan Presiden akan memberi dan membaca kenyataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Akan saya bacakan kepada sesuara sekalian kenyataan daripada yang berhormat Presiden PAS berkenaan dengan isu seperti mana yang telah disebut oleh Berhormat Sri Sadu sebentar tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Parti Islam Malaysia PAS mengalu-alukan pembebasan penasihat Parti Keadilan Rakyat Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah dibenarkan ikat jamin. Namun kami memandang berat cara penangkapan yang dibuat oleh pihak polis ke atas beliau kemarin yang tergesa-gesa dan kasar, walaupun beliau telah bersedia untuk melaporkan diri dan memberi kerjasama kepada pihak polis. Saya ingin menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia yang cintakan keadilan agar berpegang teguh kepada prinsip Islam dan undang-undang bahawa seseorang itu tidak bersalah selagi tidak terbukti kesalahannya di mahkamah yang adil, not guilty until proven. Asas ini juga harus dipegang oleh seluruh rakyat Malaysia dalam menilai tuduhan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya ingin menegaskan bahawa keadilan hanya akan terlaksana dalam tuduhan seperti ini apabila ianya diadili melalui syariat Islam. Oleh yang demikian, PAS mengambil pendirian menolak sebarang tuduhan yang berbentuk andaian dan spekulasi, begitu juga dengan penggunaan DNA yang pada bila-bila masa saja boleh dimanipulasi, diada-adakan dan ditokok tambah bagi menafikan keadilan yang sebenar. Saya juga ingin menegaskan bahawa dalam suasana politik negara yang penuh dengan fitnah dan kegawatan sosial dan ekonomi ini, kami akan terus berjuang bersama Pakatan Rakyat Pasakan bagi mewujudkan sebuah kerajaan yang amanah, bersih dan adil. Amat perlu dijelaskan di sini bahawa isu ini jangan sesekali diseret bagi digunakan oleh UMNO demi menutup dan mengalih perhatian rakyat tentang pergolakan yang sedang parah berlaku dalam parti tersebut. Begitu juga dengan isu-isu rakyat yang gagal ditangani serta tidak dapat lagi dipikul dan diselesaikan oleh UMNO dan Kerajaan Barisan Nasional, seperti kenaikan kos sara hidup yang mendadak, ketidakstabilan ekonomi, kadar jenayah, pengangguran dan rasuah yang tinggi. Kepada seluruh pendukung dan penyokong PAS, saya menyuruh agar kita terus mempertahankan dasar perjuangan PAS yang suci dan mulia serta memanjatkan doa dan munajat kepada Allah SWT agar keadilan dapat ditegakkan di bumi Malaysia. Saya juga menyuruh kepada seluruh rakyat Malaysia yang cintakan keamanan dan keadilan adalah sentiasa bertenang dan bersabar dalam menghadapi ujian besar ini. Yakinilah kebenaran itu akhirnya akan terserlah dia insyaAllah. Salam daripada Datuk Seri Abdul Hadi Awang, Presiden PAS yang juga Ahli Parlimen Marang. Ada satu dua soalan yang berkaitan dengan isu yang berkaitan sebab Datuk Seri Abdul Hadi telah pun membuat kenyataan di depan pejabat DPR bahawa beliau akan menyerah diri. Kemudian dalam perjalanan pulang ke rumah, dan kenyataan juga telah dibuat oleh pihak polis bahawa beliau mesti berada menyerahkan diri sebelum pukul 2 ataupun pukul 2, sedangkan beliau ditahan pada jam 1. Masa dia ada 1 jam lagi waktu yang boleh sepatutnya diberikan ruang untuk beliau melakukan penyerahan diri di pejabat polis yang berkenaan. Dalam Dewan Rakyat itulah maknanya kesediaan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menyerah diri kepada balai seperti mana yang telah dijanjikan beliau secara terbuka yang dilaporkan oleh media, harus diikuti selepas daripada itu dengan proses-proses yang ditentukan oleh pihak berkuasa lah. Jadi kita harus menghormati proses itu. Kita tidak mahu hanya pihak ketiga yang tidak ada hubungan
dengan kes ini membuat desakan-desakan yang luar daripada bidang kuasa pihak ketiga tersebut. Yang menjadi isu semalam apabila Rembau mendakwa laporan polis yang dibuat terhadap Dato' Sri Anwar, dia put laporan polis terhadap Dato' Sri Anwar. Laporan polis ini antara orang yang paling layak menerima salinan ialah Dato' Sri Anwar sendiri yang tertuduh. Yang tertuduh sampai ke hari ini melalui peguam dia tak dapat lagi, sedangkan Rembau membayangkan dia dapat, dia sudah membaca dan membuat lahan-lahan yang lebih jauh sampai menuntut supaya jadi diproduskan oleh Dato' Sri Anwar. Saya rasa itu sudah membayangkan ada benda-benda yang tidak mengikut peraturan. Saya belum. Itu isu dia. Bagaimana yang disebut tadi, dia orang yang kena tuduh sepatutnya mendapat report itu, dan tidak sepatutnya ada campur tangan pihak ketiga yang seolah-olah sudah tahu segala detail yang terkandung di dalam report dan juga tuntutan-tuntutan pihak tertentu. Kita risau ada campur tangan-campur tangan tertentu ya, di luar daripada sepatutnya terhadap perkara macam ni, seperti yang kita syaki Rembau diberikan makluman demikian. Bagi Dato' Sri Anwar untuk membuat kenyataan balas dia mesti tahu apa yang dituduh, unless dia akan diminta soalan-soalan yang tidak ada kaitan, dan mungkin yang tak kena itu pula dia akan digunakan against him. Jadi sebab itu dia memerlukan salinan laporan polis. Satu lagi, cara tangkapan tadi itu, kalau dilihat Dato' Sri Anwar misal menghala ke selatan, menghala ke utara macam nak lari daripada waktu dia tetapkan, menetabahlah kalau dia tahan, tapi dia ditahan 200 meter daripada rumah dia. We have another 1 hour before he's supposed to be dispatched. So, jadi nampak ada satu amalan yang tidak koheren di sini. Mungkin pertanggaan arahan di pihak-pihak polis yang menyebabkan ini berlaku. I think in the president's statement, we have already preempted the issue of DNA, where we have mentioned that the DNA can be falsely manipulated. And this is also in the light of the previous of the police report, or of the report to the PPR that was made by Dato' Sri Anwar Ibrahim on the issue of falsification of evidence in his previous experience. So that's why in our statement we have mentioned that the DNA in this context, under these circumstances, with the background of the case, is unacceptable. It cannot be accepted as ultimate proof that he is guilty or whatever. And the fact that the Rembau member of parliament asked for it, preempted the Attorney General. So it seems as though there is a script. They are following a script, and the Rembau MP had already preempted this issue, even though Anwar was not yet at the Balai Polis at that time. So these are all issues which I think even the Gerakan Youth made a statement that they want foreign public prosecutors, they want a foreign forensic team, independent team, and because the credibility of the current Barisan Nasional Parti administration is being questioned, even by the Barisan National Component Parti. Is there any sign that evidence or witnesses are tampered with? What action is possible? The presumption. We don't presume any presumption. We'll cross the bridge when we come to it. Okay. Thank you very much. Terima kasih. The allegations of there being I'll stick to this statement. Another visit. Terima kasih banyak.